fight. Il mio potere. Great. Round two. Fight. KO. Round 4. Fight. Il mio potere. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 1. Fight.
Round 3. Fight. Round 4. Fight. Round 1. Fight. Perfect. Round 2. Fight. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Offset. KO. Round 1. Fight. Wow.
potere. Ta! Round 3. Fight. Final round. Fight. KO. Round 1. Fight. Round 4. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Take it.
KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. KO. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Perfect. 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Fight.
Round one. Fight. KO. Round two. Fight. Il mio potere. KO. Round three. Fight. Il mio potere. KO. Round four. Fight. Check.